Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sheikh Budin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan tekan butang itu sekarang jika ada video-video yang bermanfaat insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Semalam saya buat satu video yang Membuat reaksi berkaitan tentang kenyataan Osman Daud yang dia mengkritik Maulana Asri Yusuf dan kenyataan berkenaan di komen pula oleh Ustaz Azhar Idrus dengan kenyataan Maulana. Oleh sebab itu banyak komen-komen yang saya terima di YouTube. Antara komen yang sangat menarik untuk kita berikan sedikit reaksi pada hari ini ialah komen ini. Miji dia kata bila pula Maulana Asri jadi ulama hadis. Ha, itu kenyataan dia. Main navigator kata nampak sangat tak kenal Maulana. Dede Encik Huzaifah kata My navigator tak apalah Adik-adik baru nak belajar Baru dapat handphone kot Tapi kalau dah tua Memang kata bawah batu lah Tahapnya ni uh, Muhammad Helmi Muhammad Kamil kata Maulana Asri lagi dulu Belajar hadis Daripada Dr. Mazal dan Dr. Zami Sorang-sorang dia je dulu Lawan hadis palsu Nampak sangat awak Tak kenal dia lah ni Kemudian Aman kata Ulama' hadis Bagi wahabi Ha tu dia Aman Rora pun ulama' hadis Bagi wahabi Padahal tak ada seorang pun Ulama' dunia yang tiraf Dia orang tu Zamri Majid kata, Aduh, sedih yang perjuangkan hadis Nabi kocok. Wahabi bagai yang terang-terang selak tirai. Shuffle dalam masjid kau kata Tok Guru. Aman jawab balik. Fitnah tu bila masa aku kata Tok Guru. Ni boleh bawa, boleh jadi bukti Wahabi suka fitnah. Macam-macam. Jadi ada sedikit pertikaian berkaitan tentang adakah Maulana Asri ini ialah ulama hadis. Saya secara peribadi cukup pelik lah kalau orang tanya soalan seperti ini. Ataupun orang mempertikaikan Maulana Asri Yusuf Disebabkan hal ini Tapi tak apa Saya agak tertarik dengan satu komen panjang Yang ditulis oleh Wanji Tapi dia nama dia dekat Facebook Herjunot Ali Ha, okay, jom kita tengok Apa kata-kata Ustaz Wanji Kita baca satu-satu yang Ustaz Wanji sebut ni InsyaAllah Ustaz Wanji kata Kalau mahu melihat salah seorang Yang alim dalam bidang hadis di Malaysia Selain Dr. Umar Muhammad Nur Ini anda boleh cari Ya, kalau awak tak kenal Dr. Umar Muhammad Nur anda boleh cari dia siapakah Dr. Umar Muhammad Nur Alhamdulillah dulu saya pernah uh, sepentas dengan Ustaz Umar Muhammad Nur kita bincang berkaitan tentang uh, Husnul Khatimah di satu masjid di Sungai Buloh saya mencadangkan agar awak merujuk Maulana Asri apabila saya membaca tulisan-tulisan Maulana Asri saya kagum saya kagumi dan saya simpulkan bahawa beliau amat mahir ilmu sanad dan matan hadis bahkan ilmu ilal hadis ini ilmu-ilmu hadis yang kau saya dapat Berarti Maulana Asri bukan sekadar mahir ilmu hadis, Bahkan beliau mahir ilmu alat-alat yang lain. Seperti ilmu mantiq, ilmu balagah, ilmu usul fiqh, ilmu tafsir, ilmu kalam, ilmu falsafah, maqasid syariah. Apatah lagi ilmu usul al hadis. Baca sahaja karya beliau dalam bidang ilmu hadis Kita akan tahu bahawa beliau seorang yang bukan sekadar alim. Bahkan beliau adalah seorang alamah al dalam ilmu hadis. Mungkin ramai yang tahu bahawa beliau banyak meneroka kitab dalam bahasa Urdu. Tetapi tidak ramai orang tahu bahawa beliau turut meneroka kitab dalam bahasa Farsi dan bahasa Parsi. Mungkin ramai yang boleh membaca kitab-kitab Urdu dalam tulisan Jawi, tetapi Maulana Asri turut mampu membaca kitab Urdu dalam tulisan bulat-bulat macam tulisan Tamil. Bagi orang yang tahu membaca kitab Urdu, dia akan tahu keluasan dan kedalaman ilmu hadis dan tafsir dari kitab-kitab dalam bahasa Urdu. Saya tidak tahu ada apakah ada di Indonesia orang yang bukan sekadar mampu malah amat menuker perbahasan hebat dari karya ulama-ulama India dan Pakistan dalam bidang hadis dan tafsir dari kitab Urdu kecuali Maulana Asri kalau mahu melihat pure Deobandi di Malaysia ni pure Deoban eh lihatlah Maulana Asri Apatah lagi guru beliau adalah Maulana Wali Hasan Khan Tonki yang merupakan guru hadis beliau yang terkenal di Pakistan sehingga boleh dikatakan majoriti ulama ulama hadis dari aliran Diobandi yang hebat-hebat di Pakistan adalah murid kepada Maulana Wali Hasan yang merupakan guru Maulana Asri. Saya dapati karya hebat dalam bahasa Urdu. Maulana Asri sudah baca dan hadam. Tafsir Tafhim Al-Quran karya Maududi. Saya ada kitab itu dan membaca hanya sedikit saja. Tetapi beliau sudah hadam karya itu secara terperinci. Selain itu, karya-karya besar Maulana Taqi Usmani, Maulana Rafi Usmani, Maulana Syafi'i Usmani dan Maulana Binuri juga beliau telah terokai. Apatah lagi karya Anwar Shah Kashmiri dan Shah Waliullah Al-Dihlawi. Ini kalau awak dengar kuliah daripada Maulana Asri, awak akan biasa dengar nama-nama ni. -nama beliau bukan sekadar sudah teroka karya ulama Pakistan Pakistan dan India dari aliran Ahlus Sunnah Wal Jamaah bahkan turut ke aliran Barelwi Syiah dan Qadiani dalam bahasa Urdu. Pada saya Maulana Asri bukan sekadar ada keluasan ilmu bahkan beliau ada kedalaman ilmu. Dengan sebab itu orang yang memperlekehkan Maulana Asri dengan panggilan Maulana sama ada dia tidak tahu menilai kedalaman dan keluasan tradisi ilmu Islam atau dia seorang yang sudah ditimpa penyakit tagih menghina orang yang berbeza pandangan agama dengan dia. Apatah lagi dia tidak mampu pun meneroka kehebatan ilmu yang telah diteroka oleh Maulana Asri. Malah saya pernah ditanya oleh seorang kawan berkenaan satu tulisan si penghina Maulana Asri itu berkenaan komentar dia satu hadis dari Sahih Bukhari. Cunya Sahih Bukhari tulis lain tetapi dia menulis sanad Bukhari itu berbeza dengan apa yang Imam Bukhari tulis. Tulisnya adalah telah diriwayatkan daripada Ummu Habibah binti Abu Sufyan radhiyallahu anha. Tanya Urwah bin Zubair radhiyallahu anhu telah berkata bagi orang yang terbiasa dengan kajian sanat, tengok sekali pun dah tahu. India su dia sudah tahrif, sudah selewengkan sanat Bukhari ini. Hal ini kerana mana mungkin ummu habibah ambil hadis daripada urwah kerana urwah itu adalah tabi'in sedangkan ummu habibah itu adalah sahabiah. isteri nabi sallallahu alaihi wasallam yang sepatutnya urwah lah yang ambil hadis daripada ummu habibah bukan sebaliknya itulah standard orang yang hina Maulana Asri wala bagaimanapun saya secara Secara peribadi, berharap Allah memberi umur panjang kepada Maulana Asri agar beliau berjaya siapkan karya syarah hadis Sunan Sita. Sebab hal ini masih belum ada yang mampu laksanakan di Nusantara. Seperti mana yang sudah berlaku di negara Arab serta bunuh India dan Pakistan. Bagi orang yang hina beliau, teruskan budaya lawak anda dalam menyeru manusia kepada agama. Saya juga banyak menumpang ilmu daripada anda. Ini kata daripada Herjunan Ali ataupun Ustaz Wanji Wan Husin. Okey baik, sahabat-sahabat. Itu yang Ustaz Wanji kata. Walaupun Walaupun kalau Ustaz Wanji tak sebut benda ni, orang semua dah tahu. Saya sendiri Alhamdulillah Hadha bin Fadra Rabbina. Waktu saya mengaji dekat Azhar dulu daripada tahun 2009, 2010 sampai tahun 2013. 4 tahun saya mengaji dekat sana. Saya pun sering kali mendengar kuliah-kuliah daripada Maulana Asri Yusuf. Bukan sekadar mendengar. sangat terkesan dengan kuliah-kuliah daripada beliau. Waktu saya balik ke Malaysia, banyak lagi isu-isu yang dia bahaskan. Dan, dan apabila mendengar perbahasan-perbahasan daripada Maulana Asri Yusuf kita rasa oh ini adalah satu kebaikan yang cukup besar di dalam bab ilmu ilmu hadis saya menulis buku benarkah Nabi Muhammad butuh huruf semua orang tahu bahawa kalau awak bahaskan isu ni awak pergi buat semakan buku ini awak buat semakan cerita tentang buku ini dekat YouTube anda akan dapati perbahasan berkaitan tentang benarkah Nabi Muhammad butuh huruf dibahaskan oleh Maulana Asri Yusuf dengan panjang lebar dan saya mengambil manfaat daripada kuliah beliau sehingga saya menulis buku Benarkah Nabi Muhammad Butuh Huruf yang saya kembangkan sedikit daripada perbincangan-perbincangan yang telah beliau sebutkan. Tetapi kalau kita kata kesimpulan memang saya mengambil kesimpulan daripada Maulana Asri Yusuf Hafizahullah. Di dalam buku ini saya sebutkan pada muka surat 9. Saya sebut saya sering kali mendengar di dalam kuliah Maulana Asri beliau berkata apabila saya mengangkat isu ini maka saya bertanggungjawab terhadapnya. Saya sedia menerima pelbagai kritik tetapi orang yang mengkritik lebih baik membaca dahulu penulisan saya sebelum membuat kritikan setelah itu terserahlah untuk mengambil mana-mana pandangan ini yang disebutkan oleh Maulana Asri yang saya rekodkan di dalam buku saya Benarkah Nabi Muhammad Butuh Huruf bahkan buku asas ilmu hadis yang saya tulis beberapa tahun sebelum ini juga juga sangat terkesan daripada kuliah-kuliah daripada Maulana Asri Yusuf saya tuliskan pada muka surat yang ke-33 antara ulama di Malaysia yang bertukus lumus di dalam kajian ilmu hadis dan sirah yang boleh dijadikan rujukan ialah Maulana Muhammad Asri Yusuf. Beliau banyak menimbulkan isu-isu hadis di Malaysia secara kritis. Kajian-kajian beliau boleh didapati dari pertontonan YouTube dan buku-buku. Ini yang kita sebut. Ini ulama'. Ini ulama' cukup besar. Tapi apabila awak kata dia maulena lah. Awak kata dia dengan kata-kata yang tidak bagus. Saya sendiri tidak akan rasa reda terhadap hal ini. Bahkan kita tak puas hati. Ini ulama' bukan ulama' yang biasa-biasa. Awak nak kritik dia? Boleh. Tak ada masalah. Terbuka. Awak nak kritik dia? Silakan buat kritikan. Tapi berilah satu kritikan yang akademik. Janganlah awak buat satu kritikan yang menghina sampai kata orang tu sebagai maulena ataupun seumpama dengannya. Ini satu kata-kata yang tidak bagus dan tidak disebutkan oleh seorang yang dianggap sebagai ilmuwan. Maulana Asri Yusuf telah bergerak dengan ikhlas, penuh ikhlas. Dia tidak berpada dengan orang. Dia tidak bergantung kepada sesiapa untuk nak mem membawa gerakan yang dia bawa dan dia tidak merujuk kepada gerakan uh, apa dia Dr. Muhammad Asri ke Dr. Rozami Ramli ke mereka ini yang kemudian manakala Maulana Asri Yusuf orang yang awal lagi sebelum tu bukan sekadar dia tetapi ulama-ulama yang balik daripada Dioban balik daripada benua India mereka ini adalah orang yang awal-awal yang membawa agama kita pada isu-isu hadis membincangkan secara kritikal isu-isu hadis di Malaysia mereka ini adalah ulama ...ulama' diuban. Ulama'-ulama' daripada India. Oleh sebab tu, kita kena kenal, bang. Oh, oi. Kena kenal siapakah tokoh-tokoh itu. Jangan kita ni tak kenal langsung. Lepas tu, kita buat serangan-serangan yang pelik-pelik. Boleh ditanya pula. Tuih ke? Maulana Asri Yusuf ini adalah seorang ulama' hadis. Ini soalan yang paling bangang saya pernah dengar. Lah. Aduh, minta maaf saya sebutlah. Kusoy al-Bukhari ni, yang saya terjemahkan ni. Antara sebab saya terjemahkan buku buku ni ialah buku ni belum ada terjemahan lengkap yang boleh awak beli di pasaran dalam bahasa Melayu Malaysia. Waktu tu kita cari ya Jakim ada nak ada terbitkan tapi dia dalam bahasa Rumi dalam tulisan Jawi tapi tu pun tak lengkap nak cari nak dapat satu dua jilid pun susah. Kemudian ada jugalah terbitan-terbitan lama yang sukar untuk dibaca lagi. Akhirnya kita terbitkan terjemahan Sahih Al-Bukhari. Ini daripada siapa ini? Ini pengaruh daripada siapa? Pengaruh daripada Maulana Asri Yusuf. يوسف Hafizahullah Walaupun bukanlah besar sangat Kami hanya buat proses terjemahan sahaja Boleh jadi terjemahan kami benar Boleh, boleh jadi terjemahan kami silap Tetapi Maulana Asri Yusuf Dia tulis syarah kepada Sahih Al-Bukhari Ini buku syarah Sahih Al-Bukhari Yang anda boleh dapat dekat Shopee pun ni Dijual dekat Shopee Anda boleh cari dekat Shopee Tulis Sahih Al-Bukhari Yang diterjemahkan oleh Maulana Muhammad Asri Yusuf yang mana ini hanya mengkhususkan pada kitab wahyu dan kitab iman sahaja. Banyak lagi kalau kita kata Allah Ta'ala panjangkan umur Maulana Asri Yusuf banyak lagi buku-buku beliau berkaitan tentang ilmu hadis ini ataupun syarah kepada Sahih Bukhari ini akan diterbitkan kemudian insya Allah. tetapi kalau sesiapa yang mengenali Maulana Asri Yusuf mereka tahu bahawa Maulana dah syarah hadis Sahih Bukhari dah habis dah dah habis dah dia syarah Sahih Al-Bukhari ni bahkan anda boleh tonton dekat YouTube pun dia bukan setakat syarah dia bila dia nak syarah sebelum dia nak syarah sesuatu dia nak kuliah sesuatu dia tulis dulu ya ini yang saya belajar sungguh daripada Maulana Asri Yusuf. Saya tidak akan pergi ke kelas mengajar waktu ketika saya mengajar daripada tahun 2013 sampai tahun 2020 dahulu. Ketika saya mengajar dekat masjid-masjid. Saya mengajar dekat surau-surau. Saya mengajar dekat TV Al-Hijrah setiap hari Jumaat. Saya tidak akan buat satu pengajar melainkan saya menulis dahulu. Ini saya mengaji daripada siapa? Daripada Maulana Asri Yusuf. Beliau mempunyai disiplin itu. Dia mahu untuk bertanggungjawab terhadap kata-kata dia. Lalu, dia berhati-hati di dalam. Menyampaikan sesuatu Dia tulis dulu Awak tengok kuliah-kuliah Maulana Asri Yusuf Awak boleh dapat nota Nota-nota dia Sahabat-sahabat kita Qayyum dan sebagainya Yang selalu ikut Maulana Asri Yusuf Mereka inilah Yang mengedarkan Nota-nota Daripada Maulana Asri Yusuf Ambil manfaat Daripada itu Ini seorang ulama Yang menguasai Pelbagai bidang Kita tidak kenal Orang seperti ini Cukup bodoh kita ni Wallahu ta'ala alam saya minta maaf sahabat-sahabat jika ada beberapa perkataan yang saya sebut adalah perkataan-perkataan yang tidak baik untuk didengar. Saya minta maaf banyak-banyak. Moga-moga ada manfaat ilmu daripada perkongsian kita yang ringkas ini. Jika, jika anda rasa video hari ini bermanfaat, tekan butang share. Semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Sahabat-sahabat, sekarang di YouTube ada satu feature yang baru yang anda boleh gunakan iaitu Super Thanks. Anda boleh tekan di bahagian Super Thanks itu dan anda boleh belanja saya berapa banyak yang anda suka. Tidak menjadi masalah. Moga-moga ia juga memberikan manfaat kepada kita bersama. Terima kasih banyak sahabat. Semoga Allah Ta'ala mudahkan urusan kita. Kita jumpa lagi di dalam video reaction seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.